Apa hukumnya berdehen-dehen dalam semayang yang tidak membatalkan? Setakat manakah berdehen yang dalam semayang tak membatalkan semayang? Pendapat yang muktamad, dia kata kalau kita nak baca hak wajib seperti Fatihah, Fatihah ni hak wajib. Lepas tu ada lekat sikit tekak, kita reheng barulah boleh baca. Macam reheng itu hukumnya tidak membatalkan semayang. Tapi kalau hak sunat, umpamanya subhana rabbiyal azim dalam rakaat, lekat pula tekak baru boleh subhana, tak boleh membatalkan semayang. Baik, itu pandangan muktamad. Pandangan yang kedua pula, mukabil dia, pandangan ulama fiqh juga, hak sunat pun kalau kita reheng kerana nak baca dia, tak batal juga. Jadi luah tak, bila luah mudah untuk kita beramal. Tasawak kerak-kerak dah. Dah kadang ngajar-ngajar tu kata batal kalau hak sunat, betul lah kau muktamad. Dah kita nak beramal, kau nombor dua. Nah, hak sunat boleh lagi. Pasal apa? Pasal nak buat kerja semayang. Dah Nabi baca dak sunat? Nabi baca. Dah kita nak buat sunat Nabi baca, pasal kena reheng, dak batal. Dah batal ke mana? Rapuan lalu. Baru batal.